Hey, what's up guys? It's me, Khan from Nice KL. Welcome to another new video of Nice KL. So, aku harap korang suka dengan video kali ni. Apa-apa, tengok dulu. Nice. Hi, my name is Daniel. We're from Singapore. And I'm Khaled. Same from Singapore. Today, I beli baju, lighter, and sticker. From? From Nice. What is Nice? Nice is Nice. Okay, for me, I got the Too Fast punya design, and also the cigarette socks. Make sure to get yours. Yeah. I beli baju, stickers, and lighters. Yes. I beli baju juga. So kalau korang nak tahu, datang ke Nice KL. Yeah, let's go. Buy one get one free. Ada 9 warna merah, hijau and warna biru ada macam yang yeah, saya punya siap foto ada 9. Bag nombor berapa yang tadi spreadsheet tu kita masukkan dekat dalam bag kuning. The mandem tu you consider pasta hotel smoke. Ada ada. Adam. Ada. Hang memang wapucau ya wow. Pun design Nice Boys Garage lapis motif ni pun sulam, harga dia RM180 saja. Jasman Bahrul, besar apa yang besar tu? Bahrul. Okay. Ada juga warna hijau. Yang ni dia memang cutting dia adalah cutting US, dia tak terlampau besar pun kan. Dia macam kalau macam saya punya ni. Pakai cutting Asian, bahagian belakang dia pun body video. Sweatshirt collar yang natural dia adalah metal fleece. Wajib warna hijau. Dia ada bahagian belakang dia pula radiated from the street. Yang ini pun warna hijau. Mana tong? Tong ada kat depan ni kan? Dah masuk apa yang susah sangat? Kau reti ke tak reti buat video? Kau berapa lama dah kerja ni sebenarnya? Aduh. Kau ni? Oh,
daripada Singapore. And hari ni kita beli t-shirt Nice. Lambat. Okay, hari ni aku bersama dengan member kita. Nama dia Azril Johan. Okay, Azril, apa khabar Azril? Baik. Baik, eh. So, naik ini apa? Kereta ke, motor ke, train ke? Train. Okay, ngam. So, apa kau datang ini kau nak cari apa? Layak ke? Aku datang ini nak cari jersey. Aku nak jersey baru tu. Lepas tu aku nak lanyard satu. Nak buat, nak pergi ni? Nak pergi, buat pergi kerja. Oh, pergi kerja. So, jersey baru tu boleh tak? Kau payung sikit lah. Payung sikit lah. Mana satu? Kalau korang tengok, ketiga-tiga untuk workshop ni, nama dia berlainan je. Dia ada nama tu. So, yang ni lah? Yang ni, walaupun aku tak dapat model untuk yang ni, tapi aku memang minat yang ni lah, yang baru ni. Kau suka kau warna putih lah? Aku suka warna putih. Tapi putih apa barang, selalu hangat orang pakai. Orang ambil hitam lah, mudah matching. Tak apa stripe pun, ni barunya. Ini baru. Terima kasih kepada Wat. Ini lawak kah? Ini aku minat. Ini main board sikit lah. So, tiga-tiga colorway saja. So, apa pendapat kau tentang jersey ni? Jersey baru kan? Haa, betul. Aku suka sebab apa? Tulisan Jawi dia. Oh, tulisan Jawi dia? Jawi Jawi kan? Betul. Nah, tulisan Arab pula. Jawi-Jawi, betul. Jawi kan? So selain daripada jersey dengan layout kan, takkan tu je kot. Sweater apa dia? Ni. Oh lho, kalau aku buat photoshoot ni. Oh baik tu. Smart tu. Pakai spek. Spek hitam. Aku dah boleh predict dah. Cargo pants. Oh smart. SB dang. Okay. Cuba try. Ni saya L ni, saya engkau ni. Jangan sampai aku angkat. Pakai double U. Kita kan duduk kat, kita duduk kat ni UK kan? UK, betul. UK, teman UK semua. Faham. Tak sikit lah. Kena sikit lah. Aku rasa kau ambil air sengam kan kot. Air sengam kan. Macam fit sikit. Ambil aspect sekejap. Ambil. Cuba flat sikit. Dah, aku dah boleh bayangkan lah. Atas full bike aku. Ni nak pick up wet. Ajar aku. Ajar kau. Aduh. Tu atong aja. Faham. Okay. On the scale 1 to 10, berapa kau boleh bagi untuk outfit kau? Untuk apa? On the scale 1 to 10, berapa rate yang kau boleh bagi untuk outfit kau? Outfit aku? What, today? Yes. Ni casual look, so around 5. Tapi kau nak tahu apa? 10. 10 per 10. Okay, satu, kau punya Converse. And then, memang smart ah. Bagi aku, kau nampak style daripada segi, hari ni dia pakai contact lens eh, lain macam. Shit. kasut pula, Converse. Suar. Ni pula outfit check pula ini. How much is your outfit? Meh, sini, tua yang bawah. Ni, RM90. From 500. Jangan okay. Mention. Tak apa, kita kena mention. Oh, okay, boleh. Socks, aku tak tahu apa brand. Priceless. Seluar, RM20. Second Street.
Baju second street RM20. Haa ni. Ni yang penting ni. Dah ingat ni setiap hari aku pakai. Walaupun harga dia RM20, for me it's priceless bro. Lagi apa? Apa yang nak tunjuk? Rings. Ni Shopee ni. Satu sebiji dekat RM4. That's shit. My fit for the day. Shapes RM5? RM50. Ah, 50 lah. That's my outfit for today lah. Dah lah, mengam. Ni buat balik kerja ni? Handsome eh? Promote sikit. Mana aku buat ni? Okay, thank you Azrael. Mantap tu. Shout out to Azrael. From dia datang daripada Damansara. So datang ex-model. Ex-model juga kalau korang nak tahu. Azrael merupakan member lah ex-model untuk Nice. Masa dulu kita ada release bumper nya JC. Memang dia ada ambil pakai JC yang elephant print lah. So memang smart. So dia daripada Genting kan, dia sanggup datang. So shout out to Zack ataupun memang nama dia Zack lah, dia panggil. Dia suruh aku panggil dia pun Zack juga. So thank you yang mana baru masuk. Kita ada SCM Mirul. You juice dia. Ha, cerita orang pun kau. Muka kau ni, misai. Okey, betul. Apa? Jarang kau, kau tebal ni kau, betul? Yeah. Cukup tengok, betul, nampak yang pipi ni. Betul, ada main ni, jujur je kat dia memang lain macam. Betul. Apa yang jelas? Apa benda? Tak. Aku rasa cantik. Kau rasa cantik? Aku dah agak lah. Aduh, geng. Ya, biarlah. Nana. Kita nak buat tu perlu baju dengan pendek.
Tutorial. Baru sahaja dapat break 10 minit sahaja sebab hari ni punya customer kita orang tak boleh nak expect lah. Memang crowd gila lah, memang packed gila, yeah. So ini kita orang dapat 10 minit break ni pun dah kira syukur lah sebenarnya. Jadi shout out to customer yang mana tengah tengok ni, yang korang pernah datang hari ni, hari Selasa, awal Sabtu, shit, korang datang hari Sabtu ni kan. Hari ni memang packed gila. So kalau korang tengah tengok video-video ni, aku just nak cakap thank you sangat and big shout out to all of you guys and much love for you guys, okay? Thank you sangat tu. And kalau korang nak datang ke apa, feel free untuk datang, okay? Tak ada masalah. Kita orang open everyday.